Okey, ada yang tanya. Kenapa saya cakap P-type dengan N-type? Record, saya dah record dah. Kenapa saya cakap P-type dengan elektron, P-type dengan N-type? Neutral, kedua-duanya. Padahal, tengok P-type ni dia ada lebih hole. N-type ni dia ada lebih elektron. Macam mana saya cakap both are neutral? Sebab, they both still have the same amount of electron dengan hole. Saya cakap sekejap, how do I say this with making sense lah. Bilangan elektron dan proton tak berubah. Ha, betul, yes, good. Nampak? Sebab bilangan elektron dan proton tak berubah. Faham tak? Sekarang ni, apa yang menentukan benda tu positif ke, apa yang menentukan benda tu positif ke negatif tu adalah hubungan antara proton dan juga elektron. Sekarang saya main dengan elektron dengan hole. Elektron with hole, bukan elektron dengan proton. Faham tak? Kan? Nah, nampak tak dia punya chemistry tu? Ratio sama, yes. P-type, okay, bilangan proton dekat P-type dengan bilangan elektron dekat P-type sama. Sebab tu dia neutral. Cumanya dia ada hole. Ingat, hole ni bukan proton. Ingat tu, hole is not proton. Hole is just exist because tak ada elektron nak masuk tempat dia. Dia lubang. Sama juga dengan N-type. Number of electron dekat N-type dengan number of proton dekat N-type sama. So bila equal number of proton electrons, they are neutral. Cumanya dia ada excess. Nampak? Nampak tak? Excess elektron ni bermakna dia ada juga excess proton satu. Tapi benda tu berkait dengan nucleus. So kita tak kacau. Faham tak? Itu beza antara hole dan juga proton. Yes. Hole tak effect walaupun dia positively charged dia. Nampak tak? Ni dia nak masuk macam quantum mechanics lah. Macam apa benda yang korang berepik siap. Kata positif tapi neutral. Dia dah masuk nak ke arah ni lah, quantum mechanics lah. Dia dah start nak merepek lah. Tapi bukan merepek yang tak boleh dijelaskan lah. Boleh dijelaskan dengan matematik dan sebagainya lah. So awak, kalau boleh tak apa, awak redo je, faham je lah eh. Tapi it's not that simple, it's not that hard pun ingat. Benda yang decide positif ke negatif ke adalah bilangan proton dan neutron. Proton dan elektron. Kalau proton lebih, jadilah positif. Kalau elektron lebih, jadilah negatif. Tapi in this, both adalah sama. Sebab kita main-main dengan elektron dengan hole je. Okay, table nak tunjuk comparison. Okay, P-type lawan N-type. Pertama, dua-dua pakai sama. Silikon ataupun germanium as the pure conductor. Yang kedua, doping substance. Ingat, untuk P-type, kita kena pakai trivalent. Group 3. Contohnya, indium, boron dan juga gallium. Sekejap. Dan gallium. Untuk N-type, kita kena pakai pentavalent atom ataupun group 5. Contohnya, phosphorus, antimony dan juga arsenic. Okay. Function dia. Okay, ingat. Kalau P-type, dia adalah, dia ada hole. So, dia accept. So, function dia adalah sebagai acceptor atom. Kalau N-type, dia ada lebih. So, dia kena bahagi. Dia kena beri ke orang. So, donor atom. Okay, valency. Valency. Bukan vacancy. Valency of doping substance. Valency of, apa ni? Typo apa? Balik ni, nampak kan? Ini adalah trivalent. Ini adalah pentavalent. Balik ni. Okay, betul kan kat nota? Ya Allah. Ada yang tanya, mana lagi bagus? P-type ke N-type? Dua-dua penting. Ada kegunaannya. Ada masa kita nak tu, ada masa kita nak ni. Tolong korang, korang bawa kat mana di terbalik ni. Terbalik. Alah, tengok. Sorry ya, saya tak bawa saya punya pen. So, pardon the ugly arrows.
misleading, yes. So betulkan eh, betulkan kat nota. Okay. Majority charge carrier untuk P-type, obviously, awak adalah pole. Kalau untuk N-type, awak adalah majority membawa elektron. Minority, ha, dia punya opposite lah. Kalau hole, awak punya majority, your minority is electron. Kalau elektron, awak punya majority, your minority adalah hole. Hole, hole, hole. Okay, alright. So far, so good. Okay, settle untuk semiconductor. Ha, now, baru nak masuk diode. Okay. Okay, ini berkaitan dengan ni electromagnetism. Macam mana kita nak convert AC jadi DC dan sebaliknya. Okay. Alright, bismillahirrahim. Semiconductor diode. A diode is a component device that allows electric current to flow in one direction only. Highlight the word one direction only. Bukan when one direction yang dah disebabkan. One direction only. 1D. Dia tak bagi elektron nak pergi. Aku nak ikut jalan ni lah. Eh, jalan ni pula lah. Tak boleh. Kau tak boleh. Kau satu jalan je. Kau nak ikut sini, ikut sini. Ikut sana, ikut sana. Jangan nak ngada-ngada nak pakai dua-dua jalan. Dia one way je. Di ibarat ni lah. Yes. Di ibarat macam anak panah dekat jalan raya. Kalau nampak satu arrow je, maknanya jalan tu satu lane je lah. Oh. Ah, sehala, yes. One lane, one way. Okay, nampak? Dan kita ada dua kategori. Forward bias, reverse bias. Masuk forward, okay. Nampak tak? Dia stack. Dekat diagram ni, kita ciumkan antara P-type semiconductor dengan N-type semiconductor. Kita dekatkan orang macam tu. Ingat, P-type ni dia mestilah dia menyokong hala tuju positif. Maknanya dia ikut direction of currents. Kalau N-type pula, dia ikut hala tuju elektron. Macam tu. Okay, so apa maksud forward bias ni? Forward bias. Tengok eh, kita pasang bateri. So positif kat sini. So positif, pop akan current akan bergerak daripada ke bergerak ke kiri. Kiri jumpa siapa? Jumpa P type. Ah, P type, ingat P type ni dia positively positif, bukan positive charge, dia positif. P type. So dia sokong pergerakan current. So boleh dibenarkan. P type pergi ke N. Kalau awak nak tengok in the other way, kalau awak nak tengok dari segi terbalik boleh juga. Kita tengok dari segi elektron. Okay. Elektron akan keluar dekat katod. Kan? Macam CRO kan. Elektron akan keluar daripada katod. So elektron keluar sini. Dia kena opposite direction of the arrow. So dia bergerak ke sini. Jumpa siapa? Jumpa N-type. Ha, so okay lah. Ha, ini kita panggil forward bias. Maksudnya dia boleh bro. Ha, beres. Boleh jalan. Kita masuk forward bias. Kalau reverse bias, okay, kita tengok macam ni. Positif kat sini. So, dia akan bergerak macam ni lah kan. Sekejap, saya buat arrow sekejap. So, dia akan bergerak macam ni. Kan. Jumpa siapa? Alamak, jumpa N-type. Ah, tak boleh lah bro. Aku N-type. Aku terima elektron. So, kena belah negatif. Engkau belah positif lah bro. Tak boleh. Tengok dari sudut elektron pula. Elektron bergerak di sini. Elektron jalan jumpa P-type. Alamak, tak boleh lah. Ini kita panggil reverse bias. Susunan dia lah yang betul. Kita masuk forward bias dan juga reverse bias. Forward bias dia okay. Ha, boleh. Cantik jalan. Reverse bias no. Sebab awak jumpa salah orang. Ha, awak nak jumpa positif, nak jumpa P, jumpa N pula. Tak nak lah, potong sim lah. So elektron dengan dia sehaluan lah. Ha, betul. Okay, alright. Boleh ya? Eh? Siapa tak faham forward dengan reverse ni, angkat tangan. Siapa yang okay, tak apa-apa. Siapa tak faham, angkat tangan. So okay kan? Hai. Ya betul, angkat tangan awal ni. Ingat, forward bias, positif, jumpa proton. Eh, okay, proton.
bukan jumpa proton, jumpa p-type. Positif jumpa p-type. Oh, okey, okay, boleh. Kalau reverse bias, positif ni ingat current positif, jumpa n-type. Alamak, aku positif nak jumpa dengan n, negatif mana boleh. Ingat, positif jumpa positif, p jumpa p, n jumpa n, forward bias. Kalau kita balikkan, tak boleh lah. Positif, current bergerak-bergerak, current keluar sini, jalan-jalan jumpa n, negatif mana boleh, tak nak. Dia kena gang dia, positif, positif, negatif, negatif. Alright. Ah, ni panjang sikit ni ya. Dia quite a lecture juga ni. Oh, okay. The structure and symbol of a semiconductor diode. Okay. Semiconductor diode ni kita pakai dua-dua. Maknanya kita ciumkan p-type dengan n-type tu, kita lekatkan dua. Macam ni. Okay, a semiconductor diode can be made by joining pieces of n-type and n-type and p-type semiconductor. Okay. Selain itu, semiconductor diode juga diberi nama sebagai p-n junction. Nama lain bagi semiconductor diode adalah p-n junction diode. Dia punya susunan macam ni. Ni dia punya diagram lah dalam segi circuit. Macam LED, nampak tak? Macam LED je. Di mana line yang straight ni adalah belah katod. Yang sini adalah anode. Nampak tak? Dia seakan-akan buat arrow, nampak tak? This triangle macam arrow, nak menunjukkan arah arus tu. Maknanya daripada kiri bagi ke kanan. Ya, yeah. So ini anode, positif. Kalau awak buat, awak pernah pernah pakai diode tak dekat kemahiran hidup? Sorry. Apa panggil? Apa panggil lah? RBT. Pernah pakai tak diode kat RBT? Kau awak kemahiran hidup? Oh, haa, dah lupa. Korang kan, kita kan sebaya. Lupa lah. Awak last batch. Last batch of KH kan, lupa pula. Okay. Muda juga aku. Okay. Ah, betul. Yang PNP, NPN tu lah. Betul lah, sabar. Itu transistor. Tak belajar lagi. Sabar, sabar. Ah, pernah pakai. Ni kan, pernah belajar ni. Ni diode. Tapi tu transistor, tu dah terlebih pula. Ni kita, ni basic of it. This is the basic of NPN, PNP. Kalau NPN tu, P kena sandwich. Kalau PNP, N yang kena sandwich. Tapi sekarang pakai dua je dulu. Ini ialah diode. P dengan N. Ha, cium kan. Okay, ini simbolnya. Okay. How does it work? Okay. When P-type semiconductor, okay, apabila kita ciumkan P dengan N ni, okay, dekat tengah-tengah ni, dia akan form a line. Kan? Ada line ni kan? Okay, line ni nama ni adalah depletion layer. Ingat nama ni. Depletion layer adalah line kat tengah-tengah ni. This border of P dan juga N-type semiconductor. Ini kita panggil depletion layer. Okay. Dekat sini, apa yang terjadi adalah, nampak? N-type. Electrons daripada N-type akan drift pergi ke hole dekat sini, P-type. Sama juga hole dekat p-type akan drift pergi jumpa elektron dekat n-type. Maksud dia, nampak tak kan? Sekarang p lawan n. Hole lawan elektron. So apa akan jadi? Diorang kan tukar tempat. Shoo. Nampak tak? Sebab elektron ni dia nampak ush, ada hole lah. Dia nak pergi isi sebab ingat n-type adalah donor. Dia nak donate. So all the electrons akan bergegas pergi ke belah sini. At the same time, hole dekat belah hole dekat belah p type akan lompat pergi ke belah n. Tapi adakah semua? Tidak. Tidak semua. Hanya yang group yang depan je akan dapat tukar tempat. Yang belakang ni tak boleh. Kenapa? Okey, kita baca nota. Okay, the holes from p-type will drift into the opposite
to unite with free electrons in the n-type. Macam lengkap melengkapi. Macam gambar kat sebelah ni. Okay, nanti kita tengok. As a result, a depletion layer is a very narrow region. Dia halus je. Sebab belah belakang semua tak dapat tukar tempat. Belah depan je dapat tukar tempat. Which has lost all of its available free electrons dan juga hole. Thus, behave almost like a pure silicon. So, yang depan je dapat tukar tempat. Oh, ni n-type, ini p-type. Dia n-type ada hole, ada elektron. Oh, dia ada hole lah, nak pergi lah. Pergi. Oh. Yang tadi p-type tu, dia hole. Ada elektron, pergi lah. Oh. Tapi yang depan ni je. Yang depan saja dapat, yang depan saja dapat tukar tempat. Yang belakang tak boleh. Alamak. Sebab sekarang, sebab sekarang, nanti tengok gambar eh. Okay. Ini dia. Nampak? This is it. So, elektron daripada belah n-type ni akan dia nampak, ish. Ibarat ni lah. Macam apa? Macam awak askar Pascal kan? Pascal. Random. Okay, bayangkan p-type ni awak punya bini. Okay, tak. Tak ada contoh yang bagus lah. Okay, saya nak bagi analogi yang mudah nak ingat ni. Yang melipik-lipik sikit. Okay, nanti saya fikir. Tak dapat fikir pula. Okay, kita pakai analogi sains dia dulu. So, elektron dekat belah n-type ni, dia nampak, ush. Alamak, senang pakai ni lah. Laki perempuan lah, pak mawa. Okay, dia nampak, ush, ada awet lah. Pergilah jumpa. Dia pergi. So, yang belah sini, eh, tak boleh. Tak boleh pakai lah. Analogi tu tak sesuai. Sebab tak boleh nak relate belakang ni. Tak apalah, okay. Kita ignore. Nanti saya jumpa analogi yang sesuai sampai kita awak lah. Okay. Back to the science. Okay, so yang belah electrons yang lebih dekat belah n-type ni dia akan nampak, ish, ada hole lah. Dia pergilah. Sebab itu function n-type. Dia donor. Dia nampak ada hole, dia nak donate. Dia pergi, bagi. So elektron akan lompat ke kiri. Sama juga dengan hole. Hole ni nampak, ish, ada elektron lah. Dia nak accept. So dia kena pergilah. Sebab elektron kat sini stay. Awak sebagai hole, awak kena, awak nampak tempat kosong, awak kena pergi. Kan? Tak adakah awak nak minta sedekah, awak duduk diam. Awak kena pergi minta sedekah kat orang. Tuan cik, RM1 kan? RM2 tak makan, dah 2 hari tak makan. Awak kena mengemis. So awak yang kena pergi belah sini. So they are switching place. Tapi nampak belah depan je. Okay, kenapa dia tak berjaya? Okay. Kita baca sekejap. Sebab apa jadi bila elektron dah pergi sini, hole dah pergi sini. Nampak tak? Hole sekarang berada kat sini. Elektron kat belah sini. So apa jadi? Hole kat sini, hole yang belah sini, yang belah yang lembap belakang ni, dia mestilah nak, aku nak jugalah pergi sini. Nak pergi ke belah elektron, tapi tak boleh. Sebab apa? Sebab dia dah kena block dengan elektron yang depan ni. Nampak tak? Elektron dan juga hole. So awak tak boleh ke depan dah. Awak, dia dah buat roadblock. Sebab elektron kat sini dia dah swap. Dia dah tukar tempat kat sini. Hole kat sini pula, hole ni dah pergi ke sini. So yang elektron yang lembab belakang ni dia nak pergi sana. Ish, alamak, ramai lah. Hole kosong, jom pergi. Tapi tak boleh sebab dah kena tutup dengan sini. Nampak? Dia dah, hole ni dah pergi sini. So hole ni dah create a roadblock. Dia dah buat sempadan. Ibarat macam perang lah, perang. Perang is a good analogy lah. Bayangkan awak nak pergi perang kan. So awak kat sini. Awak geng sini. Tapi awak pergi, nak pergi serang lah sini. Tapi at the same time, the enemy katakanlah. Sekarang apa tengah kecoh? China dengan India kan? China dengan India kan macam nak perang kan? So China hitam, India yang hitam. Okay, tak racist kan? I'm not racist. So India yang belah hitam ni, China yang belah putih. So sekarang India lawan China. So India dia nampak, dia nak terserang. So India will attack. The first front of layers, dia akan attack China. Attack sini. So beratulah
beraturlah semua India kat sini. China pula sama, yang China dia akan form a line kat sini. So apa jadi sekarang? Yang India ni tak diserang lah, India tak boleh penetrate sebab sekarang dia ada roadblock. Sebab China dah create a wall kat sini. Nampak? Sama juga dengan China belah sini. China belah sini tak boleh nak attack sebab dekat sini India dah create a wall. Jadi kita tengok ada sikit. Ada video kan, tengok lah. Okay, faham tu dulu. Tak apa, nanti kita tengok video. Okay, next. Okay, the layer of the negative charge in the p-type. The layer of the negative charge dekat p-type ni. P-type ni. P-type dia akan ada layer of negative charge. Sebab elektron ni dah lompat ke sini. Dia akan prevent the majority charge from the n-type region. Dia akan prevent elektron ni, nampak? Elektron ni nak pergi tapi tak boleh sebab dah penuh macam ni. Similarly, the positive charge layer in the n-type. Tengok, n-type ni, n-type ada positif, ada hole. Dia akan prevent the majority charge carriers from the p-type hole untuk cross the boundary. So kat sini dah ada roadblock. Roadblock. Dan kita panggil ni sebagai depletion layer. Lapisan halus ni kita panggil sebagai depletion layer. Thus, a potential difference known as junction voltage. So junction voltage adalah nilai voltage yang diperlukan. Macam mana cakap? Okay, tak apa. In its normal state, PN junction delivers no current since the charges are in equilibrium. So sekarang sebab dah equilibrium, so dia tutup sepadan, tutup boundary, tutup jalan. So yang belah elektron tak boleh pergi ke hole, hole pun tak boleh pergi ke elektron sebab the first tu dah tukar macam ni. So China dah block India, India dah block China. Dia tak boleh, tak boleh jalan dah. So tapi kalau nak, sekiranya awak masih degil, aku nak juga force, aku nak juga cross. So awak kena letakkan satu power supply voltan yang melebihi daripada junction voltage. Ni dipanggil junction voltage. Adalah junction voltage adalah the minimum. Kiranya junction voltage adalah minimum untuk awak across the boundary. Kata kalau degil juga, ni kira duit lah, pitih. Tol-tol duit untuk awak cross. Ni junction voltage. The effect of this junction voltage is to prevent the charge carrier from drifting across the junction. Dia prevent hole pergi elektron, hole pergi elektron, elektron pergi hole. Dan nilai dia berbeza. Tengok contohnya, kalau untuk untuk semiconductor germanium adalah 0.1 volt. Kalau untuk silikon adalah 0.6 volt. Maksud ni, sekiranya dia pakai semiconductor germanium P-POP-N, cium. So katakanlah awak bayar kat dia 0.1. Tak boleh. Awak macam mana? Boleh ke tak? 0.1 tak boleh. Awak kena bayar lebih daripada 0.1. Ni macam duit rasuah lah. So dia punya minima adalah 0.1. Tapi awak degil juga, oh aku elektron, aku nak cross, nak jumpa aku punya isteri kat belah hole. So awak kena rasuah pegawai, awak kena rasuah askar tu untuk bayar sebanyak 0.12 ke 0.13 ke voltage supaya awak boleh cross the other way around. Sama juga dengan hole. Kalau awak berdegil nak juga cross, awak kena rasuah pegawai tu. Itu untuk germanium. Kalau untuk silikon mahal sikit, silikon adalah 0.6 volt. Dia punya minimanya.
Exactly. Okay. So awak kena rasuah dia. Katakanlah dia bagi 0.6 volt, awak kena bagi lebih sikit. Kloy, apa benda kloy? So awak kena rasuah pegawai tu sekiranya, kiranya aluminium ni pangkat prebek je lah. Silikon ni pangkat sarjan, pangkat tinggi. So dia mahal sikit, awak kena rasuah dia lebih mahal. So awak kena bayar dia 0.7 ke 0.65 voltage baru dapat cross to the other side. Nampak tak? Dia cakap ni, in order for electric current to flow through the diode, the voltage must exceed, kena exceed the junction voltage. Okay. Right. Apa so far so good? Faham tak? Okay tak korang ni so far? Setakat ni okay tak? Masalah okay angkat tangan. Confused sikit. Okay, tak apalah. Okay, kita bagi simple analogy sikit. Okay, yang duit rasuah ni untuk current. Bukan untuk hole pergi elektron, elektron pergi hole. Saya ulang balik sekali . Saya ulang pada awal lah. Daripada sini. Okay, kita ciumkan P dengan N. Cium, pop. Okay, sebaik saja awak ciumkan P dengan N conductor tu, semiconductor tu, apa jadi? Belah depan tu, dia macam excited ish. Belah sini kan, contohnya bagi perang saja kan. Belah China jumpa dengan India, dia tak ngam tapi awak paksa juga, awak doping juga. Awak pom, awak dah doping, awak ciumkan mereka. Dia pun tak suka each other tapi awak, tak ada, kau cium juga. Lekatkan mereka juga, awak lekatkan China dengan India. So India yang hitam ni, again I'm not racist, Chinese yang putih ni. So bila apa jadi, dia macam tak berhati, dia bergaduh. So yang belah depan ni akan make a move dulu, dia akan pergi depan dulu. Kau faham kau? So dia akan beratur lah, yang belah yang hitam tu akan beratur kat sini. Sini. Sama juga dengan the hole, yang hole pula akan beratur kat sini. So apa akan jadi? So yang belah, yang belah belakang ni nak juga lah, kau je aku nak juga serang, dia nak serang. Tapi tak boleh nak serang sebab sekarang belah hole ni dah kena block. Nampak? Askar China dah block jalan depan. So awak tak boleh nak cross, alamak. Awak kena tunggu member awak ni redor lah kat sini. Sama juga dengan belah India ni, belah China. China dia nak attack India kat sini. Tapi tak boleh sebab ada askar India dah siap-siap kat sini. Nampak tak? So dia akan serang dulu ke tempat. Gitu. So yang belah belakang yang tak boleh ke depan lah. Dan sekiranya awak nak juga keluar, awak nak juga cross. Okay. So current tak boleh nak cross. Current cannot flow sebab dah ada blockage. Current cannot flow. Tapi kalau current nak juga flow, awak kena rasuah lah. So awak sebagai current, I am a current, I want to cross daripada daripada positif pergi ke negatif lah. So awak kena rasuah lah, bergantung pada pangkat pegawai tu. Kalau germanium, dia 0.1 je. Awak kena lebih sikit, 0.11, 0.12. Kalau silikon dia pangkat tinggi saja, awak kena bagi 0.7 ke lebih sikit. Itulah maksudnya forward dengan reverse bias. So forward bias ni betul, tapi awak kena melebihi dia punya junction voltage. Baiklah, okay, tengok contoh ni. Kita ada positif ke sini, positif. Positif positif pergi sini. Positif jumpa P. Boleh. Kan? Boleh lalu. Tapi awak kena supply lebih tinggi daripada dia punya junction voltage juga. Katakanlah ini semiconductor silikon, awak kena rasuah juga. Awak kena bagi dia sebanyak 0.7 volt katanya. So across baru boleh pergi ke sini. So P-type, ingat P-type ada banyak proton, ada banyak hole. So hole lompat ke sini. Berjaya lah sebab awak rasuah dia lebih sikit, 0.7 contoh. So dapat keluar. So circuit elektron, sorry, current boleh flow sebab awak rasuah dia lebih. Power supply kita bagi 0.7. Kenapa junction voltage tu ada arrow? Soalan bagus.
Okay, tanya. Kenapa junction boleh tengok? Current pergi ke sini kan? Okay, sekejap. Kita buat arrow. Okay, current pergi macam ni. Current pergi ke kiri. Current pergi, okay, bila kat sini. Okay, okay. Bila kat sini, current pergi macam ni. Kan? Current daripada kiri ke sana, ke kanan. Tapi tengok, junction voltage dia punya direction terbalik. Sebab memang pun ingat, junction voltage ni dia macam tol. Dia macam rasuah. So dia nak lawan awak, kau jangan masuk, jangan masuk. Tapi bro, jangan bro, aku ada duit bro. Fikir dari segi itulah analogi dia. So junction voltage ni arrow dia adalah berlawanan dengan arah berlawanan dengan arah current. Sebab ingat, dia tak nak bagi kita cross. So kita boleh ni lah, kita boleh rasuah sikit lah. So kita lawan dia, so kita lalu. Okay, ini forward bias. Nampak? Ini berjaya. Forward bias. Sebab positif, jumpa P-type. So okay lah. Jalan. So berjaya. Right. Kita tengok reverse bias lah. Kenapa reverse bias tak boleh menyala lampu contohnya? Okay. When the when the in forward bias arrangement, the cell voltage is greater than junction voltage, the depletion layer is narrow and the resistance of diode decreases and a large current flows through the diode. So berjaya. Okay, ni adalah reverse bias. When the in reverse bias arrangement, the cell voltage lower than junction voltage. Tengok, cell voltage is lower than junction voltage. The depletion layer is wide. Ah, tengok. Depletion layer ni dia boleh tukar. Kejap gemuk, kejap nipis. Ingat, kalau nipis bagus. Bila depletion layer nipis, maknanya senang awak nak tembus. Bila depletion layer gemuk, awak kena nak tembus. Susah. Okay. When the inverse bias, the cell voltage lower than the junction voltage, the depletion layer is wide and the resistance of diode increases. Hence, only a very small current. Kita panggil dia leakage. But dia patutnya tak keluar pun, tapi dia keluar juga. Dia terbocor. Panggil dia leakage current. Close to the diode. Okay, kita buat arrow eh. So, the positive pergi sini. Kan? Ingat, bila positif pergi sini, dia jumpa N-type. Alamak, aku positif tapi aku jumpa N-type. Tak nak lah. Dia dah belajar tadi kan, termasuk reverse bias. Tapi bahasa lain juga. So, tapi dia pergi sini pula. Satu lagi awak tengok, junction voltage yang sama. Itu pun is a good indicator. Tengok eh. Bila junction voltage sama arrow dengan dia punya current, tetap bagus lah. Sebab apa? Sebab macam saya cakap lah. Sebab awak kiranya awak redha dengan arahan askar punya. Askar cakap, oi jangan. Askar tu cakap, tak boleh. Dia ke sini. Awak ikut je cakap askar tu, tak boleh. Faham tak? Do you understand this analogy? Susah sikit eh. Saya tak tipu lah. Semiconductor ni is not easy. Okay, alright. Okay, I have one analogy yang senang. Okay. Okay. Tadi cakap, okay. Kenapa ini reverse bias? Pertamanya, dia punya depletion layer ni gemuk. Wide. Eh, tebal. Tebal eh. Kenapa? Okay, kenapa? Okay, kita tengok dari segi attraction. Positif dengan negatif. Okay. So, positif, current pergi sini kan? Current pergi sini. So, the current akan attract. Dia akan attract semua elektron melekat ke sini. Betul tak? So, all the electrons will be akan rapat ke belah kanan ni. Sebab current positif.
Current positif pergi ke sini. So elektron akan rapat ke sini. Okey. Pada masa yang sama, elektrons keluar kat sini. So jumpa kat sini. Oh, aku start ni. Ada dah benda hantar video. So, bila elektron pergi ke sini, tengok. Elektron kat sini, dia akan attract all the hole. So, sekarang, hole pergi belah sini, elektron melekat ke sini. So, bila semua benda tu berubah, tengok. Depletion layer tu makin tebal. Nampak tak? So, current tak boleh nak lalu lah sebab semua ke tepi. Tengah jadi kosong. Tak ada siapa kat kosong. Tak ada benda nak lalu. Itu energi yang saya rasa boleh relate juga. Okay, faham tak? Okay, positif di sini. So, power supply positif pakai bateri. So, current di sini, positif. So, dia akan attract all the negative N-type kan. So, N-type elektron semua melekat ke sini. Semua yang nampak arrow ni, semua melekat ke sini. Kalau untuk negatif, tengok katod, dia akan release elektron kan, negative charge. So, katod ke sini. Oh, lepas tu hole semua positive charge. Semua yang positif charge akan melekat ke kiri. So ini melekat ke sini, ini melekat ke sini. So tengah kosong. So dia akan create a very wide. Depletion layer tu makin tebal. Depletion layer ni makin tebal.